Pitan ba makan apa? Ha? Wih, bilang apa tu? Maksud cuba bagi dia gelak. Ha? Cuba bagi dia gelak. Bagi dia gelak. Hello, hello. Hello. Putra putri. Eh, aku suka kat sikit. Ha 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 ha. Okey, bagi dah sini. Eh, bawa sini dah suka nyanyi. Itik gembo-gembo. Ayah kedek-kedek. Tapi tengok dia. Mama nak cuci. Itik gembo-gembo. Eh. Petra. Oh, Petra. Tak jari dia. No reaction. No reaction. No, no. Apa itu? Petra. Bukan Putra. Petra. Apa orang? Maafelah. Petra. Petra. Mana bibi kamu mana? Bibi mana? Eh, bibi ini kecil, tulangnya banyak. Bibi sana isi banyak. Ya. Teringat bibi dia pula. Bibi sana isinya tebal-tebal. Di sini tulang-tulangan. Tidak ada isi. Iya. Ah, dia rasa kecil bahasa Indonesia dia. Sengit-sengit. Ah, kecil lah. Ah, nawe ada weh. Kecil-kecil bahasa Indon. Bahasa Indun. Ini bahasa Kelantan pening. Ini Kelantan. Tak pahal, ratuklah. Pancik weh, pancik. Pecah-pecah. Pecah tayar. Masalahnya, gayuh dekat belakang. Pecah tak sebab keberatan tak boleh menampung. Hello, hello. Allahu Akbar. Aduh, duduk ya. Pi kejap, pi. Ya nak duduklah. Ya ni pun dah berat lah. Duduk, bagi dia ni. Kejap. Okey. Boleh ke? Ini dah berat dah. Boleh kurus. Boleh kurus ni, boleh kurus. Ah, pusing kampung. Bye. Dah cengkung. Nampak cengkung tu. Tu. Suami bawa air cepat bi. Cepat bi. Ya bi. Okey, I support. Berapa ni? I berat 55. Allah. Ada. Penat duduk kangkang. Dia kata dia ni buat apa ni? Ha, kenapa tak bawa Petra? Aduh. Petra. Brum. Ajarlah hok ni. Ajar. Brum. Ah, suka. Kaki tu. Brum. Nak tekan minyak je tu. Ya, yeah, ya. Yeah, ya, yeah, ya, yeah. Ya. Yeah, ya, yeah, ya, yeah. Ya. Dekat KL tak ada tau buaya ni. So, ini yang tu lah nak kena buat ni. Kena tempah. So, ini adalah tempat favourite Mami dengan Petra, kan? Nak sikit. Datang kota baru ni. So, hari ni last day kita dekat KB. Okay? Petra, macam mana? Suka tak duduk KB? Suka tak? Oh, suka. Hari ni kita buat sikit lah. Vlog dekat kampung, okay? Masih lagi dengan sepupu dia. Masih lagi dengan sepupu dia. Allah, nak tidur ke? Jom, Mami tidur kan? Dia panggil Mama. Ini panggil sedap ni, sejuk ni. Kamu kan? A few moments later. Mama masak single. Jadi, bahan-bahan bawang putih, bawang merah, kunyit hidup, lengkuas dengan asam keping, Mai. Asam keping. Nampak? Bawang putih yang lebih sikit. Bawang putih lebih, okey. Budu. Budu. Mama masak budu? No, budu sikit. Mama masak budu. Secret sikit. Recipe. Asap pindan lah. Pindan.
Rabu. Mama panggil Petra Fekra. Mama panggil Petra apa dia, mah? Petra. Fekra. Yang penting ada petai jeruk pagi makan petai jeruk. So yang mana kata flight lagi malam duduk sebelah aku, sorry lah. Yang ni sikit dia lama sikit. Ah. Pasal ikan ikan tu dia lama juga. Lepas tu asal garam je. Baru masuk kiri api, lada hidup. Big boss nak pergi Turki. Turki. Mak campak-campak je gitu. Campak-campak je. Banyak-banyak dia dah habis kot, Mak. Goreng sekepi dah. Boleh? Banyak dah habis. Goreng sekepi. Sikit je, Mak. Tu apa? Tu budu. Sikit je. Patutlah sedap. Sikit je. Kita tak letak budu. Sekepi. Oh, lepas ni baking besar lagi lah. Petra. Kemok. Bang, buat apa masa sini? Tidur. Marah ayang dia, long, ayang long. Marah dia. Ayang tak ada balik dah. Ayang tak balik, kau lupa dah. Boy. Dia suka dengan Udi. Udi manja. Fekra. Lepas tu kita gaul-gaul gitu. Biar dia gasukkan lama sikit. Api kecil. Dia orang lama rasuk lah asal garam dia tu kan. Alah, nak balik dah. Orang masak kat tu, ke sige? Haa, ke sige. Belajar ke sige. Mak dah air tu lah. Ayolong. Sama tak? Sama tak? Ayolong dengan Petra. Petra, jangan sama. Ayolong. Tu. Main. Abang pertama, anak bongsu. Cucu bongsu. Petra. Fekra. Sama kan? Sama. Sama. Apa sama ni? Dah kena gigit nyamuk. Yo. Daripada sekolah punya motor strike RZ. Tu yo. Peninggalan RZ you. Warna merah ke? Paket motor warna putih. Tu. Tapi I minat motor ni, tengok stiker. Dan motor ke? Apa tu? Ke motor. Oh. You pergi tampal kat Ma punya almari ni. Ma tak marah dia ke, Ma? Tak ada tampal. Ma marah tak? Mana Ma marah? Anak kesayangan. Tak ada buah dia. Ni tak ada buah. Baiklah. Juruh. Baik. Tak ada buah. Jurus. Macam mana? Ya. Macam Petra je. Macam Petra. Nampak. Kaki. Kita ada tuang. Ni almari daripada Ma. Almari tahun bila ni, Ma? Almari tahun bila ni? Antik semua barang-barang, Ma. Macam pensil ni. Apa? 70 eh? Mu tak ada lagi. 70-an ke 60-an? Tak ada lagi. Almari ni. Dia tak ada lagi. 50 tahun. Masa tu, Ma jual kedai roncit. Ma jual kedai roncit tu. Ma jual kedai roncit. Dulu. Lepas tu? Peci askar, nego. Businesswoman? Nanti setengah peci. Oh, lepas tu nak besarkan anak-anak, tak cukup lah, Mai? Cukup, umur saya berada. Ayang. Alah, senyum. Okay, tu dia color dia. Ha, kena macam tu. Nampak? Manis sikit. Manis sikit, tapi tak apa. Ni, lengkuas ni, Mai buang ni tak? Buang kulit tak, Mai? Hitam-hitam tu buang. Kentuk, lepas tu senyum. Kentut pasti senyum nak makan. Makan je. Mak babe kat work tu ha. Tinggal kerja tak boleh nanti. Ni mak cakap. Mana sari botol? Ni mak cakap. Bau dia naik. Masa sangat terbuang. Dah siap. Oh. Sembahyang Jumaat. Hari ni hari Jumaat.
penghulu segala hari. Alhamdulillah. Yang penting rambut panjang.